Patani. Thailand ke apa atau Pulau Thai? Bukan, Thailand. Tak ada, tak ada. Saya tak bawa baju Melayu pun. Baju Melayu putih saya tak bawa. Saya tengah buat atlas. Ah, buat apa? Ah, kawai hok ada atlas Masjid Nusantara musim kedua. Ah, kita bermula di Naratiwak. Hok Naratiwak kita datang ke Saiburi. Sekarang ada di Petani. Ah, Petani. Ha. Petani, tahu tak Petani apa? Yang buruh nelayan dan juga petani. Gaya hidup ini dah berubah. Ah, Paladin, what's up Paladin? Eh, tengok sama master bagi. Apa beza jentik-jentik dengan berudu? Apa beza? Ai, Kak Lana, Kak Lina, Laura, Assalamualaikum, selamat petang. Eh, thank you bagi kos master, bagi Rose master. Waalaikumsalam. Amin, insya-Allah. Kalau kau nak tahu atlas Masjid Nusantara akan Petani bang, cakap tu nama tempat. Oh, salah eh. Kita akan berada di Thailand ni sehingga Jumaat depan. Ada 7 episod di Thailand. Eh, apa khabar? Kau baik? Berudu tak boleh? Oh, ya? Oh, oh, betul, betul. Kata-kata semangat. Go! Siaran apa tu? Atlas Masjid Nusantara musim kedua akan bersiaran di Astro Oasis pada Jun. Jun eh? Jun eh? Jun nanti. Dan ini salah satu episod. Dekat belakang saya ni, masjid paling tua. Dikatakan hampir berumur 500 tahun. Okay, salam ke ombak. Eh, ombak kat Bangkok. Mai Thai Razman. InsyaAllah. Ombak kat Bangkok. Abang buat lawak boleh? Eh, bayar lah. Boleh, boleh. Teka-teki dulu satu. Teka-teki raya. Teka-teki raya lah. Dia tengah nak bini macam ni tak? Kenapa muka kau makin bengkak? Oh, tua. Betul bang. Kat sini makan je bang. Ni orang bertanggungjawab bawa saya makan bang. Macam-macam benda dia bagi nak makan bang. Almost. Cik Lee. Ni siapa-siapa nak pergi Thailand, nak jadi nak cari tour guide, ini Simba Anda Facebook dia. Semua tempat dia tahu. Bukan cakap tempat nak makan paling sedap kat mana. Siapa nak kahwin dua pun boleh. Nak kahwin. Itu kita deal belakang. Teka-teki satu. Dead joke. Boleh, boleh. Dead joke. Okay, dalam bayangnya beruk. Beruk apa paling laju? Okay, come on, come on, come on. Dalam bayang-bayang beruk. Beruk apa paling laju? Kawin 2 PM nanti. Simba Anda ya, dia punya Facebook dia. 500 tahun. Percaya tak korang? 500 tahun ni. Umur masjid ni. 500 tahun. Dah sebaya Datuk Afin Syokir tu. Eh, thank you so much Fadil Shamiza. Boya biawa, boya biawa, biawa biawa, biawa biawa. Beruk the record, betul tak salah? Dania, beruk apa paling laju? Siapa pula ni selezi ni, tak nak. Ruangan tu. Siapa-siapa sikit. Siapa tu? Follow the host. Thank you so much. Beruk apa paling laju? Cepat, cepat. Siapa boleh jawab? Beruk apa paling laju? Eh, sawadikap. Sawadikap. Ya, saya di Patani sekarang ni. Di Patani. Kawari Tani. Kawari Tani. Semalam Naratiwak, Saiburi, Tani. Patani. So kita nyanyi lagu Naratiwak, Saiburi dan juga Patani. Gaya hidup ini dah berubah. Ada kereta jenama negara. Lahir generasi bijak pandai. Isapai broken heart salah. Beruk apa paling laju? Beruk dapat pisang? Salah. Ayam apa boleh menyelam? Jawablah aku minta teka-teki dulu. Mantap. Ada penggambaran. Ya, betul. Penggambaran Atlas Masjid Nusantara musim kedua. Ya. Musim kedua. Saya berada di Tani. Petani sekarang ni. Thailand. Di Tani. Beruk paling laju. Come on. Siapa dapat jawab? Siapa dapat jawab? Saya akan mendoakan kesejahteraan beliau. Bro, bawa basikal bro. King Kong sebab dia besar. King Kong? Alah, bro bawa basikal. Asal kau tak cakap bro bawa jet pejuang ya? Win Street Killer John. Yo, what's up? Yo, Win Street Killer. Breakfast, salah. Bro John Blundy. Kung Kang, salah. Come on guys, bro paling laju. Takkan kau tak tahu apa bro paling laju apa? Beruk kena kejar polis. Salah. Beruk fair. Salah. Jaya. Lotong. Godzilla. GTR. Salah. Ya. Kim Panggung. Broke down. Salah. Jawapan dia.
Bro tak boleh buat. Bro paling laju adalah Bro Band. Dengar kata dah sampai 500 MB, dah boleh sampai 1 GB sekarang di Bro Band. Laju tau. Boleh tengok YouTube, boleh tengok. Tempat saya tak laju bang. Ah, kau bukan beruk tu kat sana tu. Ikan apa paling besar? Ikan celup tepung. Ikan paus celup tepung, betul tak? Wadudu. Hare, lag. Data singgit. Eh, lag ke? Eh, lag ke aku? Ini line ni, line Thailand. Aku bukan pakai line Malaysia. Line Malaysia malah tak dapat. Aku beli SIM card Thailand, tukar nombor. Nampak muka dah panas gila. Gila guys, dekat Thailand panas gila guys. Panas. Ah, aku berpeluh, dia rasa sunburn dia ni. Betul pula, betul. Haha, mantap bro. Tu brot, bukan brot. Lebih kurang tu. Bang, kenapa dia tak boleh tepuk tangan bang? Sebab dia dah mati. Okay, kalau Thailand senyap apa jadi? Thailand? Apa jadi kalau Thailand senyap? Lag ke? Sikit-sikit. You line teruk kot. Oh, line teruk. Line ni lah aku bukan pakai line Malaysia ni. Lag eh? Telinga ni ha? Aku salam. Hai orang Thai. Kuali apa paling besar Rizal? Kuali yang orang buat masak celup tepung tadi tu. Ah, ini macam kau ke pagi ni? Kuasam tu. Kau asal kau ganggu live aku, kau tahu tak? Lepas santun. Bang, betul apa jadi butang hilang? Silent. Kau ajak. Siapa kata? M-card, betul. Thailand kalau senyap dia jadi silent. Lock in dong. Lag ke? Kat mana ni? Kat Thailand? Kat Patani? Kawan kat Tani ni? Silent. Kat Tani. Patani Thailand. Dekat belakang saya tu, sebuah masjid lama. Berusia 500 tahun. Nak tahu cerita-cerita menarik tentang masjid ni? Nanti saksikan episod, kemungkinan episod ketiga lah. Atlas Masjid Nusantara musim kedua yang akan bersiaran di Astro Oasis. Bermula Jun nanti. Benda apa paling besar dalam dunia? Entah. Apa? Matahari tenggelam. Entah. Eh, banyaknya teka-teki. Pergi bayar bil dulu. Tak ada. Bang, tengoklah banyak lagi lagu apa yang beradab. Lagu Sopan Santun. Sopan Santun. Lag ke? Ada orang kata lag lah. Bagi tua sikit dalam tu. Orang nak tengok? Okay, nak tengok betul? Jom. Kita tengok eh. Masjid ni kecil je. Kecil je masjid ni. Dia macam rumah kampung. Rumah kampung. Nampak? Rumah kampung. Ini tingkap dia. Ini tingkap dia. Tingkat dia kecil je. Kita masuk. Ini tangga baru lah. Tangga baru. Nampak? Ni kayu-kayu asal ni. Kekisi-kekisi asal ni nampak ni. Ha. Kata apa mata satu? Kata apa? Oh, see. Don't look back in anger. Terbaik bang. Ni. Nak masuk. Ni nampak. Ini 500 tahun. Dia punya kayu pun dah gini lah. Nampak? Hakisan-hakisan. Kayu jati ni bila dah hakis lama-lama. Dia jadi gini lah. Kena air semua kan? Kampung boy betul. Sekejap saya pusingkan kamera. Macam pusing kamera lah. Begini je lah. Nampak ke? Tak apalah kalau tak clear nanti korang tengok je lah. Yang paling penting. Salam Nizam, selamat petang. Yang paling penting. Dia ada beduk menggunakan rim kereta. Nampak. Salam Nizam. Minta bantuan lah untuk atin tu. Minta bantuan? Anak yatim masjid. Minta bantuan anak yatim. Hai Nizam, hai Rokit. Sketch masjid ni. Aku tak reti lah sketch. Aku project architect, bukan design. Pusing kamera tak boleh. Aku orang tua lah. Kau ingat aku apa? Alah pusing-pusing. Nampak tak cantik kan? 500 tahun. Tapi ada cerita best pasal masjid ni. Kalau korang nak tahu, korang tengok nanti kemungkinan episod. Macam mana nak tahu jadi itu betina? Macam mana? Episod 3. Membuatkan korang mungkin akan nak datang ke masjid ni.
kenapa korang nak datang ke masjid ni, tengok nanti episod Sungai Au. Sungai Au pula. Masjid Au. Masjid Au. Kampung Nak Tanjung. Kampung Nak Tanjung, daerah Patani, Thailand. Episod ketiga, dikatakan masjid berumur paling tua 500 tahun. Dan ada satu sebab kenapa korang nak datang ke sini dan korang wajib datang ke sini. Tapi nak tahu sebab apa? Tunggu siarannya nanti dekat Astro Oasis. Nak teka-teki satu? Waalaikumsalam. Ah, nanti saya bagi teka-teki. Saya pakai line kat Thailand, itu yang lag tu. Line ice. Nizam sihat, alhamdulillah. Insya-Allah. Alhamdulillah pula. Insya-Allah pula. Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah sihat. Ada penampakan kat belakang tadi? Cerita memang ada pun. Dia kata ada. Ah, itu bukanlah. Itu memang awuk. Dekat mana? Dekat Patani. Patani. Dikatakan tempat ni akan ada seorang datang yang selalu itikaf kat sini. Tapi tak tahu siapa. Dia pernah borak dengan imam je. Dia borak dengan imam. Dan dia katakan ada empat makhluk halus yang sedang menjaga masjid ni. Dan ada satu spot, kalau tidur dekat spot tu mesti akan diganggu. Dan itu membuatkan korang tak nak datang lah. Takut nak datang lah. Sebabkan siapa yang nak datang tempat ni kalau korang duduk sini, lepas tu korang kena himpap kan. Tapi ada satu cerita yang kalau korang dengar cerita ni, korang akan cakap, aku tak kisah pasal benda tu, aku nak datang masjid ni. Tapi cerita apa tu saya tak boleh cerita sekarang. Kalau saya cerita sekarang, mestilah korang tak nak tengok rancangan tu kan. Jadi kalau korang nak tahu benda apa yang korang, bila korang dengar, serius lah masjid ni ada ni, aku nak datang lah. Baju apa? Baju kemeja. Ada orang bunyi lawa kat sana ke tak? Bukan. Bukan pasal bunyi lawa ke tak. Alhamdulillah sihat. Niat tak nak sihat. Nasihat. Apa beza Malaysia dengan Thailand? Banyak beza. Kat sini KFC tak boleh makan. KFC tak halal. Filem baru ke? Bukan filem baru. Ini Atlas Masjid Nusantara musim kedua. Tengok YouTube. Tak ada keluar kat YouTube. Astro Go je ada. Kenapa bila trafik light merah kereta berhenti? Yelah. Memanglah kereta berhenti. Tapi kalau saya cerita, korang dah tak ada mood dah nak tengok. Tapi ini apa yang imam tu sendiri cerita. Imam tu cerita dalam episod ini, kemungkinan episod ketiga di Masjid Au Patani, Thailand. Dan kemungkinan korang akan terus datang ke sini. Saya dah sampai sini, saya dapat tahu ada benda tu. Dan sebab tu saya rasa macam tak nak balik je. Peronda sebelah. Alah. Tengok nanti. InsyaAllah bulan 6 ke abang kan? Bulan 6 tu producer dia. Producer. Tadi saya rokok. Lupa. Jangan saya rokok. Nanti TikTok ban. Itu producer. Kita ada juru kamera kita. Ini orang yang buat prebek sapu punya juru kamera. DOP kita. Ini kita ada Wan. Antara orang yang pandai bagi saya tisu. DOP, itu kitanya DOP betul. DOP tu apa? DOP tu yang DOP top. itu pencuci kain TOP top. Ya, dia ada kat sebelah saya nampak. Baik tu, benda apa bang? Saya kalau saya cerita, mestilah korang tak nak datang. Tak nak tengok. So, saya cerita mula-mula dulu. Cerita yang pertama, dekat sini ada orang yang akan datang itikaf tapi tak tahu siapa, yang pernah jumpa imam saja. Imam tu kata orang tu boleh nampak ada empat penunggu dekat masjid ni, dan ada satu spot kalau duduk dekat situ akan diganggu. Tapi itu yang seram lah. Saya mula-mula takut. Atas masjid, yes betul atas masjid. Mega spontan tak tahu. Yang tu kena hantar email. Tapi ada satu cerita yang korang akan membuatkan korang nak datang. Imam ni cerita dia rasa serius lah. Jadi takkan kot. Mesti orang cakap kalau situ aku nak datang. Aku nak datang masjid ni. Masjid Au yang berusia 500 tahun, dikatakan antara masjid paling tua. Lagi tua daripada Teluk Manok dengan Kerisik. Jin Islam tu bang. Kemungkinan jin Islam? Kemungkinan? Cakap musang saya SM. Tak ada, aku tak jual bayo. Kembang bulu Roma. Bulu. Bukan bulu. Ni jangan kena cantik-cantik ke? Kau kacau dia tidur kat Zam. Saya tak berani nak tidur kan. Dia kata satu spot tu je. Tidur kat spot tu mesti akan kena empat atau kena ganggu. Lepas tu dia suruh saya tidur kat situ. Saya kata mana boleh, saya tengah bekerja sekarang ni. Takkan saya nak tidur kat situ. Duh. Back kena yang tak ada.
Imam tu tak dapat. Ah, dekat sini pun saya bagi teka-teki kat Imam ya. Kalau boleh siapa yang nak tengok, best. Ada banyak teka-teki. Imam pun gelak. Katib gelak. Jadi nak tengok tengok nanti ya. Ah, saya nak sambung kerja tau. Saya nak sambung ada interview dengan ni. Bang beli dua set tak dapat diskaun ke? Bila masa pula aku jual barang? Aku tak jual barang. Rumah kosong sebulan tak ada penghuni, gym tandang. Lagi 500 tahun. 500 tahun ni dia masih lagi ada orang duduk, ada orang solat. Nampak je macam tak ada orang. Tadi saya Zohor tadi dalam berapa orang? Dah ada 40 kan? 20 lebih orang kan? Zohor tadi 20 lebih orang. Maghrib, Isyak ramai. Maghrib dan Isyak ramai. Malam ni cuba tidur. Itulah. Takutlah dah jadi macam paranormal pula kan aku tidur. Duduk kat situ ceritanya kan. Duduk pacak kamera, lepas tu duduk seru. Tapi cerita tak best. Cerita yang satu lagi ni lagi best. Ha, kalau nak tahu cerita apa, kau kena tengok. Bila kau tahu benda tu, aku yakin insya-Allah korang akan nak datang masjid ni. Masjid mana? Masjid Awo. Kampung Nat Tanjung. Nat Tanjung. Daerah Nyaring. Daerah Nyaring. Yaring. Daerah Yaring. Wilayah Patani. Wilayah Patani, Thailand. Itulah Masjid Nusantara. Itulah Masjid Nusantara game. Abang main mesin ni. Mana ada? Binatang apa tak ada kepala, tak ada ekor. Fishball. Jangan stay sana terus. Saya cakap kat korang eh. Ini betul lah, saya tak tipu eh. Saya punya ramai yang ada apa yang datang kat sini, saya tak nampak satu pun wanita dewasa dekat sini yang free hair. Semua pakai tudung cantik, pakai tudung baik, ada bernikap semua. Saya buat challenge lagi. Saya buat challenge, saya kata ada tak rasa-rasanya wanita yang free hair? Tak jumpa. Manis, bersopan, santun orangnya, cara bercakap orang lembut. Kita pergi kat mana-mana, kita pergi apa tu kedai, kita pergi apa tu tempat, orang cakap orang lembut-lembut semuanya. Ha. Bang, sana banyak awak cantik. Saya tahu. Tapi saya dah kahwin. Siapa yang wah dah beritahu lah, siapa yang belum kahwin datang sini. Tak payah pergi sampai Bangkok, datang Patani je. Datang Patani Naratiwat. Banyak yang comel-comel. Yang baik-baik, yang sopan. Ha. Ada rezeki, ada jodoh, sangkut. Tuduh saji. Buat satu balik KL untuk kau. Datang sini saji, okey. Mau faham suruh aku pula. Apa nama tempat tadi? Alamak, pula. Masjid Awo, Kampung Nat Tanjung. Nat Tanjung, Daerah Yaring, Wilayah Patani, Thailand. Tengok semua follow saya. Zaitun, tengok semua follow saya. Tak cari curuk balik seorang. Nak aku nak bawa balik. Bang, bersapu ramai-ramai yang comel. Padang bersapu ramai-ramai yang comel. Betul. Banyak lagi dekat apa tu, kelab malam tu pun ramai comel. Tapi tak comel ni. Baik, saya datang sini, saya kata kalau korang bujang kau datang sini, lama mata korang. Teka-teki. Umar, salam 1-0 apa? Kau ingat aku Manchester United ke? Aku beri dulu JDT lah. Warung cendol kat ujung kampung tu ada lagi. Warung cendol mana tu? Nak sebut tempat pun gagap-gagap. Dah aku first time macam ini. Okay, tu nampak tu. Aku punya cameraman tengah bekerja tu. Kita orang tengah tunggu guest kita. Kejap lagi aku nak off ni. Okay. Nampak? Nampak. Kecil je surau dia. Masjid dia ni. Tapi 500 tahun umur dia. Untung Ina, untung. Alhamdulillah saya dapat datang sini. Tengok sendiri keadaan kat sini. Kenapa ada 4 lapis jagu? Yang ni bergantung kepada iman. Iman dan amal kita. Lagi banyak lapis, InsyaAllah. Comel tu bukan kunci kebahagiaan. Betul. Ini betul. Comel tu bukan kunci kebahagiaan. Comel yang kunci kebahagiaan tu. Minta comel, pulangkan balik kunci untuk kita buka kebaik. Thank you so much. FNS Vision. Thank you so much. Abang, tak kalah saya dekat nombor 12. Kau Chelsea eh? Abang, kenapa tak buang butang sampai atas? Tak ada. Tak ada butang. Situ je. Last.